Ustaz-ustaz yang sedang tengok video saya sekarang ni. Ya, anda bersama saya lagi Hafiz Islam. Dan hari ni kita akan buat Q&A ya. Pada hari ni. Ya. Jadi sebelum korang tengok video ni, jangan lupa untuk like, comment, share dan juga subscribe ya. Kita akan mulakan soalannya sekarang juga. Baiklah. Okay. Baiklah, kita akan tengok soalan pertama kita. Ya. Seperti biasa, saya dah menghantarkan satu video. Ya, Q&A saya suruh korang tulis kat bawah dan 14 orang tulis termasuk saya. Okay, kita akan tengok soalan pertama daripada Akmal Budak tahun 6 ni. Okay. Akmal Budak tahun 6. Okay. Dah ada yang punya ke? Dah lah. Channel Hafiz Islam Gaming. Okay. Ni ceritanya ni panjang sikit. Okay. Macam ni ceritanya. Okay. Saya namakan channel saya Hafiz Islam Gaming. Sebabnya kalau korang search Hafiz Ilham Gaming ya. Ya, korang search Hafiz Ilham Gaming. Nanti keluar Hafiz Ilham yang lain pula. Ya, betul, tak tipu. Betul, ni memang betul. Ya, betul. Cuba search sekarang, nanti keluar Hafiz Ilham lain pula. Ya, tapi kalau korang search kat YouTube aja, nama saya pun salah tau. Hafiz Irham, bukan Ilham. Dia aja Irham. Dia memang nak namakan kita Irham ke? Tak tahu. Ya, siapa yang pergi tak nama Irham tu ha? Berani betul. Okey, dapat kita akan pergi ke soalan yang seterusnya ya. Oh ya. Yeah. Sebab saya okey. Kenapa saya tak nama Hafiz Ilham Gaming? Okay, sebabnya tak ada orang nama Hafiz Ilham Gaming lagi kat YouTube ni. Ya, yeah, hanya saya seorang. Mungkin. Ya, yeah, mungkin. Mungkin. Mungkin ya, yeah. Ini mungkin kalau tak ada tak tahulah. Okey. Okay, kita akan soalan ketiga daripada budak Akmal ni, ya. Yeah. Macam mana dapat subscriber dengan cepat eh? Okey, ini pun cerita panjang juga. Ini pun cerita panjang. Okey, jap. Okey. Terang. Okey, kau boleh duduk kat sini, okey. Okey. Kita minum. Dah. Okey. Macam mana dapat 500 subscriber dengan cepat? Oh. Senang je sebenarnya. Tak senang, tak susah, tak menyusahkan. Macam ni je. Ikut trend terkini. Ya. Yeah. Bukan lagu DDN Friend tu. Tapi memang kena ikut trend terkini lah. Okay. Contohnya sekarang semua main ML, Free Fire, PUBG. Sekarang Free Fire lah. Okay. Sekarang FF. Lepas tu ramai orang main ML sekarang ni. Okay. Jadi saya kena kumpul credit score tu. Ya, yeah, sampai lah saya boleh dapat Master. Lepas tu Grandmaster. Ya. Yeah. Lepas tu Elite. Lepas tu Legend. Game yang terkenal adalah Craftman. Minecraft. Mungkin. Minecraft. Atau Craftman. Mungkin. Ya. Yeah. Mungkin. Ya, yeah. Mungkin FF, ML, ya, yeah. Kena ikut trend terkini. Dulu saya buat video Squid Game, ya, yeah. Yang Squid Game tu. Okey, itu saya masa tu zaman Squid Game. Masa tu Squid Game baru episod berapa. Dia buat dalam, saya buat glass tu lah, okay. Faham-faham lah, eh. Okey, mungkin korang yang belum tengok lagi tu mungkin ada dekat deskripsi, ya. Okey, jadi macam tu ceritanya, okey. Ke Mahmudah Craft ya. Okey, soalan seterusnya daripada Mahmud Craft ya. Saya kenal je ya. Saya pernah jumpa je hari tu. Okey, soalan ni adalah dapat inspirasi buat YouTube dari mana? Daripada dua orang Terengganu ni ya. Okey, mesti mungkin aku ada salah seorang daripada korang kenal. Okey, senang je. Okey, ini 2000 years later. Ianya adalah Poro dan juga Fari QB bercinta ke anda. Ya, yeah, Fari QP dengan Pok. Ya, yeah, YouTuber Terengganu yang pakai shine mata. Ya, yeah, korang boleh search kat sekarang juga. Link ada deskripsi ya. Yeah. Ya, yeah. Pernah give up tak buat YouTube? Semalam. Ya, yeah, saya give up semalam. Tak, main-main je. Ya, main-main. Baiklah, saya kena dapatkan 1K. Dapatkan 1K, kena dapatkan 2K. 3K, 4K, 5K, 6K. Tapi dia Rahman ni seronok lah bagi saya. Tak seronok pun, main ML je. Okay, tapi seronok lah. Okay, kalau main yang guna wifi atau apa nama dia server. Sekarang ni pun saya dah lama juga lah tak main Craftman. Okay. Okay, saya tak pernah give up buat YouTube. Okay, itu saja. Jadi kita akan ke Rakib Ryan Rozai main. Okay, bang, main tak game ML atau FF? Saya main ML. Yes, sir. Yeah, main ML. Triple kill. Okay. Daripada Zack Official. Official. Okay, main game apa je? ML dengan Craftman. Hari tu Among Us. Lepas tu Free Fire hari tu. PUBG. Lepas tu Didik sebab ni berat.
Okay, download tiga-tiga tu berat, jadi kena delete tiga-tiga juga. Ya, yeah. Mobile Legends pun termasuk sekali. Ya, yeah. Okay, kita akan ke ni. Hafiz tak main FF dengan app dan soalan daripada gamer YT. Main lah, main. Cuma delete. Nanti kalau nak main baby kena download balik lah. Ya, macam-macam. Ya, okay. Sekarang kita tengok balik lah pada game YT. Dia Minecraft dengan Among Us. Among Us dah buang. Berat, dah tak main. Lepas tu imposter susah nak jadi. Makin lama Among Us ni makin susah. Ya, yeah. Okay, ini mungkin soalan yang terakhir ya. Sebab ni dah tak ada apa-apa dah dekat bawah ni. Okay, soalan daripada Nisa Humaiza. Love merah dan love ungu. Okay, kita tengok soalan dia. Orang mana? Saya orang Shah Alam. Peace yo. Ya, saya orang Shah Alam ya. Umur berapa? 13. Okay, sekejap ada lagi tak? Oh, ada lagi. Daripada Roblox Gamer. Makan dari sebagai kawan. Makanan kesukaan. Ya, yeah, kita orang kawan ya. Jadi sebab tu lah korang tengok dekat dia punya channel tu ada lagu teneng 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 teneng. Lepas tu ada gambar logo saya. Ya, yeah, ya, yeah, kita orang kawan. Ya, yeah. Okay. Makanan kesukaan. Okay, makanan kesukaan saya ada empat, okay. Kari ayam, asam pedas, Melaka. Orang Melaka buat ya. Yang macam nak buat kat sambal-sambal tu sedap. Lepas tu letak ikan pari atau ikan-ikan yang lain. Lepas tu singgang. Singgang yang budu tu. Tak budu, oh sedap oh okay. Tak cili, makan pedas-pedas. Sedap oh okay. Okay. Sedap molek oh. Okay. Lepas tu apa lagi eh? Tom yum. Ya, yeah, tom yum. Tom yum campur. Sekejap, tom yum ayam. Semua tom yum lah, okay. Semua tom yum, okay. Okay, okay, faham je lah, okay. Ya, yeah, korang angguk kan? Ya, yeah, korang angguk. Okay, faham tak? Angkat tangan. Okay, korang angkat tangan kan? Okay, okay. Lagi apa lagi ya? Kita tengok soalan dia. Sekejap, dah berapa ya makanan? Rasanya dah jawab dah semua. Okay, rasanya dah jawab dah semua kan? Okay, kalau terlepas ataupun saya tak sempat jawab beberapa komen korang, mungkin tak tahu. Okay, jadi sampai di sini sahaja video kita untuk kali ini. Dan kalau korang suka video ini, jangan lupa untuk like, komen, share dan juga subscribe ya. Minum kopi dulu. Okay, sedap. Okay, jangan lupa like, komen, share dan juga subscribe ya. Dan kalau korang nak part 2, mungkin kita boleh buat part 2. Kalau kita mendapat, kalau korang boleh like sampai 20 ya. Bolehkah 20? Mesti tak boleh kan. Jadi kita akan buat part tu kalau dapat 20 like ya. Iaitu adalah syarat-syarat tertentu daripada saya. Ya, 20 like kan, banyak kan. Ya, akan berjaya. Cuba lah part tu, boleh tak? Cuba. Cuba korang like sampai 20. Kita tengok part 2 boleh tak. Boleh sampai part 2 tak Q&A ni. Kita tengok. Okay. Jadi dah sebenarnya tak ada apa-apa. Comment pun ada 14 orang. Jadi sampai di sini sahaja video kita untuk kali ni. Dan kalau korang suka video ni, jangan lupa untuk like, comment, share dan juga subscribe. Dan korang boleh tengok video-video lain yang ada dekat ruangan-ruangan chat-chat. Dan boleh korang boleh tengok YouTuber-YouTuber yang saya subscribe tu. Jadi bye-bye.